Hilda, Hilda. Hilda. Thank you.
No. Yeah. Tu baju ke memang kau punya ni? Ah, skin. Tak. Itu ni apa? Dia punya power. Kau ada benda juga tadi? Ha? Ada benda juga tadi? Ni? Apa bila dia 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 keluar ulti dia akan tukar power semua. Double kill. Tentu ke? Kill saya. Your team destroyed a turret. Masuk hutan gila. Tak ada. Dia kalau buat ulti dia akan keluar power lain. Tak si Hilda tu. Wah, ha, ha. Dia kalau Hilda dia akan ni, dia akan tambah. Aduh. Hilda ni dia kalau masuk hutan nyawa dia tambah. Betul. Your team destroyed an enemy has been slain. Their fill of blood.
Our turret has been destroyed. An ally has been slain. Enemy killing spree. Initiate retreat. Been destroyed. You have been slain. Still can fight. Initiate retreat. Tak, memang kita kasih dia begitu. Ini Brunonya sampah ni. Brunonya tak ada function ni. Our inhibitor turret is under attack. Sejuk tu. Our turret has been destroyed.